Hai, Assalamualaikum dan selamat kembali ke channel Wafi Industry Channel. Video kali ini, saya akan bawa tuan-tuan puan-puan untuk lihat bagaimana saya membuat penghantaran mesin planetary mixer kepada usahawan ini. Okey, jom. Ini proses-proses macam mana kami setting and then membuat consultant kepada usahawan cara dan penggunaan mesin mixer ini. Kami akan terus ajar direct kepada usahawan bagaimana penggunaan mixer ini. So itulah kelebihan apabila saya sendiri turun ke tempat customer, saya akan ajar daripada A ke Z bagaimana penggunaan mesin ini. Dia bagi dua. Yang ini macam nak kerja telok lah. Kerja telok semua tu yang sesuai lah. Okay, yang nak dia buat apa tu? Apa tu? Kari macam-macam kuih. Kari pap? Haa, donat, kari pap, burger. Burger, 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 burger. Haa, kau buat tu eh. Sekejap. Okay. Pasang tu, tengok. Haa, nampak tak ni? Ni punya kepala ni kan? Okay, dia masuk putih. Haa. Dia masuk dulu je ke? Haa, ni kena hati-hati. Kadang-kadang terpik ni. Haa. Masuk, dia nampak tak ni? Ni, nampak. Haa, tu ha. Haa, ya. Okay. Tak susah pun ni. Haa. Okay, pusing dia. So, kan? Dia dapat, okay, pusing dia nampak? Dia dah kunci. Tetapi, sebelum pasang benda ni, kita kena foto dulu. Kalau tidak, sekarang ni tak boleh masuk. Okay, ni kita tap, try kan? Okay, macam mana nak bagi masuk ni? Dia ada ni tau, kadang-kadang customer kata awak tak boleh masuk kan? Ni kita putus dulu. Abang tak nak mana? Ni, nampak ni lubang ni? Kita masuk ke sini. Lalu kau guna hard copy kecil yang kita dah tahu kan? Kita masuk sini. Jadi kita masuk lubang dia. Kejap, cara dia. Kejap, kena tengok, kau tengok dalam video tu. Dia macam tak lagi kan? Tak masuk. Kau tengok video. Boleh buat ni, tapi dia ada cara dia. Dia kena masuk dengan selaras. Takut dengan dia boleh tepung. Okey, kalau macam ni kira dah masuk dah. Ni boleh, tapi nak kena hijau tahun ni. Hijau tahun sekali. Masuk, try masuk balik mata dia. Ni nak kunci dia lah. Ni. Dia. Gini ya. Ya, betul. Okey, kita buka kat cara buka karangnya. Abang buka karangnya. Ibu buka ni. Okey, bang. Ada. Okey, ni nak buat turun dia. Ni, buat turun naik. Nak selaras dia kan? Nak selaraskan. Okey. So, kak, mari tengok sebelah ni. Nombor satu dan nombor dua. Kanan-kanan ni. Okey, untuk satu dan dua aja. Nombor satu, nombor dua. Lepas tu, tengok saya buka dulu. Nampak? Ini nombor satu. Okey, kalau nak tukar gear, kena bagi berhenti. Off dulu. Tunggu dulu, off dulu. Baru tukar gear. Okay. Tak payah tunggu lampu padam lah. Ni lampu memang lah. Tapi kena tutup ni. Tutup. Tekan tolak nombor dua. Okey, kita buka. Okey, doh tak boleh nombor 3. Doh tak boleh 3. Donat ke apa kan? Tak boleh nombor 3. Satu dengan dua sahaja. Kalau boh nombor 3 dia kerah, goyang mesin ni. Rosak, motor dia ni rosak. Kata kapasiti dia. Kapasiti dia 2 ke 4 kilo. Maksudnya 2 kilo tepung, 2 kilo lagi. Dia boleh 5 kilo mesin ni, tapi kita galakkan 2 kilo ke 4 kilo. Sahaja. Kalau kau buat 2-2 kilo kan, selalu kau buat sampai 4 kilo kan. 2-2 kilo, 3 kilo pun tak apa kan? Kalau tengok ni, nombor 3 pula. Tengok mesin ni goyang macam mana. Kalau tu pun macam mana, tu. So mesin ni rosak. Kalau tu. Tapi kalau kita tengok apa? Kita tengok tak ada masalah. Tapi nombor 3 tak hidup main lah. 3 ni kalau... Satu dengan dua. Satu dengan dua je. Nak tukar gear, tutup dulu, bagi bunyi. Baru boleh tukar gear. Dia
oval lah. Dia buka boleh direct terus kau boleh berganti. Sampai sampai dia tidur lah. Sampai dia tidur. Macam kau bubuh tepung kan. Lepas tu kau takkan on off on off takut dia kan. Memang sudah lah kalau aduh ni 10 minit 15 minit je. Kau boleh buat macam lain kan. Okey, kepada siapa yang berminat, bolehlah visit kita punya website ataupun layari kita punya website daimesinmakanan.com and then akan lihat pelbagai jenis mesin dari kedaimesinmakanan.com. Okey, jumpa lagi. Bye.